Kita kembali bersiaran dalam kabar dari Sarawak. Tumpuan hari ini pastinya amanat disampaikan timbalan Ketua Menteri yang mengingatkan bahawa para petani perlu bijak dalam menerokai jaringan penawaran baru. Laporannya bersama Wakil Astro Awani di Sarawak. Terima kasih rakan di studio. Sektor pertanian di Sarawak merupakan antara penyumbang utama kepada ekonomi negeri menerusi bekalan makanan. Bagi memastikan pertanian terus berkembang, Kerajaan Sarawak akan terus membantu golongan petani dan peternak di Sarawak dengan skim pertanian di negeri tersebut. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugah Embas beri jaminan bahawa kerajaan akan membantu para petani dan peternak di Sarawak untuk memasarkan produk pertanian kepada syarikat pengeksport besar di Malaysia. Tambah beliau, pada masa kini, Kerajaan Sarawak telah kenal pasti beberapa syarikat gergasi Malaysia yang berpotensi menjadi pengeksport tetap produk itu kepada negara luar. Apa yang penting, para petani harus bijak dalam mencipta jaringan penawaran dalam sektor pertanian yang tidak hanya tertumpu di pasaran tempatan. The most important part is to work out the supply chain. Jadi bagi pisang kepok tadi, kita dah nampak ada penanam. Ada penanam dan kemudian dah ada pembeli. So that is a very important supply chain to make sure whatever is being planted by the farmers dapat dijual, maka pendapatan petani pun bertambah. Be it limau, rambutan, coconut, pisang, or even their livestock. That's why the creation of the supply chain is very important. Kerajaan Sarawak juga akan mengawal kos pasaran bagi produk pertanian agar harga produk berkenaan selaras serta berdaya saing dengan harga pasaran negara-negara lain. Keseluruhan keluasan bagi kawasan penanaman untuk daerah Sebangan adalah seluas 16,000 hektar di bawah skim pertanian bersepadu Sebangan Bajung. Sementara itu, potensi di kawasan berkenaan turut diakui sendiri oleh Menteri Muda Jalan Pesisir yang juga ADUN Sebuyau, Datuk Julahi Darawi. Kawasan tersebut berpotensi besar dalam menjadi lokasi pertanian yang membolehkan komuniti setempat maupun usahawan mengembang ekonomi dalam industri pertanian. Namun, kesuburan tanaman di kawasan berdepan risiko kerosakan akibat kemasukan air laut disebabkan masalah benteng laut. Cuma yang perlu kita lakukan sekarang ialah untuk membaik pulih coastal protection, ya, benteng laut, ya, untuk mengawal hakisan, untuk mengawal kemasukan air masin. We have to minimize the marine intrusion into this area. Otherwise, this area apabila coastal protection siap dalam tahun 90-an yang mengandungi 16,000 hektar kawasan keseluruhannya, blok A sampai ke blok G, kawasan ini adalah begitu subur sekali. Tetapi oleh kerana kemasukan air masin, marine intrusion, maka banyak tanaman yang sepatutnya boleh ditanam subur, tetapi agak payah untuk diusahakan kerana terjejas oleh bah air masin. Bagaimanapun, pihaknya telah berbincang dengan Jabatan Pengairan Sarawak bagi mengatasi masalah berkenaan. Itu sahaja perkongsian kabar dari Sarawak. Kita jumpa lagi. Salam hormat. Assalamualaikum.